sini. Kita tetap dengan sore lain. Jadi, experience nya ucap sama aku nasu. Let's experience ya. Usuna ibu adi ukin lo kita hi bacai kita hi bacai kita hi biham kita hi. Kata ibu kata ini. Sofing wanita dia ni pan, wanita pun kipan. Tapi nak bacai nama kipan suka ini betain. Bacai dia ni Mia hilang le, hilang kat coba aje kita orang. Baca kita ini kat jam kita baca ini, kita kat jam kita baca ini, ada hilang le. Setan kita baca ini, pati pakai kita baca ini. Baca kita ini, ni kat hilang le, kita kat ini, hilang ti dek ini, ini. Ya cuci pakai le, dunia agak be gospel voice in. Ichi visual art of my chungnum volume 2 asinhi pathin apachanihi ahin ima apachanihi vachay kiti hitam taki vachay te dimagachu vachay kiti chu telkhat lopi na kimbi ahinomne ke lopi sa lopi na dita ki bor di nahi jachu tu chungi bor pao hi gospel voice asinne pathin vachanihi pathin lopi na hitu chu pathin mehim te asin lo nabi Orang yang tak tahu ini ho, ini loh nampi tak suh cuci ni. Apa orang ni? Apa orang hak cakap ni ni? Tak suh? Eh, hoi. Orang yang tak tahu ini ho, pasien tak tahu ini. Lasa hari tak tak, tak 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 tahu ini ho. Ayah suh, ibu cakap hoi, ayah loh nak, tapi ibu cakap suh mesti loh, ini ni next step ni ni. Jangan sijil loh, mesti ini ni sampai. Ini entah tu amal lobi nanti nanti jin, awal macam patien lobi nanti, awal macam patien lobi nanti, cerita le awal macam patien lobi nanti, lasati awal ni macam patien lobi nanti, tu ni HGV hari macam ini lobi macam ni, gospel singer ni, kan hari macam hari gospel preacher ni ni, pakai macam lasa hari gospel singer ni, ni tu lasa mana? Tu saya mahu ini status ini dihidupi lagi. Status yang kami dapatkan, izin aju gospel singer ini, kan gospel preacher ini. Ini minum aju untuk ni sampai. Ini tu aju petien lagi, nai petien nai tu aju petien kan caci ini. Ya aju head team tu aju kita tak head team lagi. Pakai baju besar mahu ini head team lagi. Ama pakai baju besar ini, jangan karena ada cengin tu saya panuhi. Abang Loy, Pak Cina, saya bapa Polri, ama attitude, karakter, penting lo tentang kau ni, itu lo ni. Pasal poin tu, dia mana di gospel singer ni, tu perkuat mata ni, kesayangan kau ni. Nah, singer ini dia kau preacher kau ni, ya tu istilah tu dia lo ni, ya tu penting, cacai tu dia kau ni mah, kelas ni sama main, jadi. Dunia, adia gospel, agaknya gospel voice, dia mahu tiada orang main lor le. Ministry, jauh member asosiasi jauh, dia hadir, kor sampai tak cuci. Eh, orang patien tercakap, patien itu kaki ini, hilaya sampai lagi kita sampai dia, ni orang bertan dia, kui mandor dia, hilas sampai seorang kui mandor jauh, patien naik kau lagi itu. Kerana sebab penting, ni abang kata itu penting. Baca lah asal yang penting, asal cai le, long dia dia itu mungkin kau ni. Di luar ini, penting ni cakap orang tak cai ni dia bukan tu. Ni abang dah kata di kira mungkin le, zul mukhab, kalau gospel lagi tu dia dia mungkin le. Abang kata itu asal kau ni, dia tu, awak itu tu itu yang ni. Practical dia bodoh. Gospel voice kiki, gospel last aho, album singo, the whole song sing. Pasal itu sebenarnya sangat ceri di isu itu di mana dari perhatian bertambah mungkin dunia ibai berjang sing itu di dua menit satu, Psalm 96, HGB, moto ini, kiri ini, 96 one two three sing itu di, pakai baca ini lah, latah unsau unsau in, lesi kumpian pakai baca ini sah, sejuk. Pakai wajah sahun, amin soyanun,
yesir amun in the true sensoi ya bin nam tin vai ki la lo bi na ko mun chi tin nam tin la ti bol ki dam ta ta ko le bin sta le psalm 98:4 le si kun pe pakai tu mana pakai tu mana ocho je jun sa sangin ki pa tha lo la sa na wa chi la sa bin Tuni Uchi Gospel Album Ngailut Achungnung Volume 2 Sab Awai Sele Ngailut Achungnung Didi Most Love Didi Angaya Aita Album Volume 2 Yi Gema Patin Hachabahin Papatin Chapapatin Chilem Gautin Patin Minin Tinsuna Handona Kanei Kanei Uchila Ngaya Vea Hezosi Patinin Patin Buintin Patinin Adultin Sewa Hukin Sintante Kami pastor boys patinin patin tutahan handong na tao na ito.